بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد صلى الله على آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع الحمد لله كتاب ما سهل dalam saki-baki syarah Hilya talib al-ilm yang bakal sampai ke penghujungnya tak lama lagi insya-Allah dan insya-Allah kita akan teruskan uh, dengan bacaan daripada matan hilya yang dikenal oleh Syekh Bakar Abu Zaid rahimahullah تفضل Dalam matan ini Syekh Bakar nak menyebut tentang seorang penuntut ilmu yang memegang jawatan. Adakah seorang penuntut ilmu ataupun ilmuan itu diharuskan ataupun dituntut untuk nak memegang apa-apa jawatan ataupun seharusnya dia menjauhi? Ini satu persoalan. Ada sebahagian yang mana kita ada sikap skeptikal kepada sebahagian kawan-kawan kita yang mana ada jawatan-jawatan tertentu. Jadi dalam bab ini kita tak boleh nak kata ia mahmud ataupun terpuji secara mutlak ataupun ianya mazmum dikeji secara total kerana ianya subjektif melihat kepada individu tersebut dan melihat kepada suasana masyarakat di sekitar. Kalau kita kata tak ada seorang pun yang nak memegang jawatan. Jawatan yang kita maksud kat sini ialah seperti menjadi qadi ataupun yang seumpamanya kalau zaman dulu disebut sebagai qadi ni macam kata ketua hakim mufti apa-apa yang memutuskan soal halal soal halal soal haram tentang urusan-urusan besar dalam masyarakat macam umpamanya pada masa kita sekarang ni macam orang kata jawatan mufti jawatan ketua hakim bukan qadi zaman uh, kat malaysia ni lah sebab kalau kalau disebut qadi kat malaysia ni dia lebih kepada uh, nikah kan Nah, tapi kalau uh, zaman ulama zaman salaf dulu bila sebut qadi ni satu jawatan besar yang yang mana manusia masyarakat semua merujuk kepada dia soal urusan-urusan membabitkan keuangan, darah, itu dan semuanya, soal-soal besar. Jadi adakah kita sebagai talibul ilm dituntut ataupun diharuskan untuk nak memegang jawatan sebegini? Kita tengok kepada pandangan Ibnu Mas'ud Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu seorang sahabi seorang sahabat yang faqih seorang yang alim dalam bidang Quran sampai disebutkan antara sahabat yang paling a'lam bi kitabillah yang paling tahu dan faham tentang kitabullah Ibn Mas'ud bagitahu la an ajlisu qadhiyan baina ithnaini ilayya min ibadati sab'ina Aku ni kalaulah aku dapat menjadi seorang qadhi yang memutuskan antara kedua pihak ni lebih aku sukai daripada aku beribadah 70 tahun. Maksudnya Ibnu Mas'ud suka menjadi qadhi. Sebab apa? Adakah kita nak kata Ibnu Mas'ud ni gila kuasa ke? Tak. Tapi sebabkan Ibnu Mas'ud kita tahu macam mana iman dia, macam mana ilmu dia. Jadi orang yang macam ni sesuai merebut fadilat ganjaran-ganjaran yang Allah kurniakan kepada seorang qadi. Yang mana dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Idza hakama al-hakim fajtahada thumma asaba falahu ajran." Yang mana kalau seorang hakim itu berijtihad dalam suatu perkara, of course dengan landasan ilmu, disiplinnya, bukan ijtihad yang macam kita kata pandangan kita sendiri kita adalah talibul ilm tak cukup malakah tak cukup kemahiran nak menjadi seorang mujtahid tiba-tiba kita kata ijtihad saya boleh kot tu tak dikira tapi ni ijtihad seorang yang memang layak pada uh, pada tempat dia lalu ijtihad dia tu betul maka Allah akan kurniakan dia dua ganjaran dan kalau dia ijtihada thumma akhta dan dia tersilap dalam ijtihad dia falahu ajrun wahid dan dia akan mendapatkan satu sahaja ganjaran iaitu orang yang betul dua kali ganda orang yang salah tu imam yang salah tu dia dapat satu pahala pahala yang Allah sediakan bagi orang-orang yang menjadi qadi ataupun hakim jadi kita tak kata bahawa memegang sesuatu jawatan ini satu benda yang tercela sebab kadang-kadang kita ambil kisah sebahagian ulama yang lari daripada memegang jawatan kan macam kita dengar Abu Hanifah yang sanggup disebat di penjara Abu Hanifah nak lari daripada uh, ditawarkan jawatan kepada dia dia sanggup disebat 10 kali sebatan sehari. Abu Qilabah sanggup lari keluar ke Mesir sebab dia tak mau macam keluar daerah sebab dia tak mau memegang jawatan. Jadi sebahagian orang ingat kenapa para ulama macam ni sampai dia tak mau. Dan kat sini kita tengok dia berbeza situasinya. Hukum dia juga berbeza kepada tiga. Ada orang walaupun dia ada ilmu tetapi diharamkan untuk dia nak memegang jawatan tersebut ataupun meminta jawatan tersebut definitely orang yang macam kita tahu tak ada akhlaknya, tak ada disiplinnya, tak ada amanahnya, tak ada kejujurannya. Maka orang sebegini haram. Dan uh, this, orang kalau macam ni nak juga memegang jawatan tersebut, seolah-olah dia telah meletakkan diri di pinggiran api neraka. Nabi SAW sebut dalam hadis riwayat Tirmizi, Al-Qudah tu thalatha Qudah ni Qadi-qadi ni Ada tiga jenis minha uh, Dua daripada dia Di neraka Hanya satu sahaja yang Di syurga Maksudnya Nabi nak umpamakan Qadi-qadi ni Dua pertiga daripadanya Masuk neraka Sebab tak ramai orang yang Betul-betul jujur dan amanah Bila mana dia Memegang jawatan tersebut Atas dasar itu sebahagian daripada para ulama merasakan mereka ini bukan ahli dia walaupun pada hakikatnya mereka ada ahli dia dia adalah dia berbalik kepada diri kita sendiri balik kepada takwa kita warak kita ada orang walaupun masyarakat merasakan dia ni cukup layak tapi dia takut dia kata aku tak mampu ataupun sangat takut kalau tersilap ataupun aku boleh terpesong ataupun aku boleh tergelincir jadi disebabkan warak dia tu dia tak sanggup nak pegang any jawatan sebab tu dia lari jadi kita tak boleh salahkan juga sebab ini hati masing-masing tetapi kalaulah orang tu dia rasa kewujudan dia untuk nak menjadi qadhi, menjadi mufti tersebut memberi manfaat umum kepada masyarakat umumnya maka kat situ harus bagi dia tetapi kalau kata tak ada langsung orang yang layak melainkan dia macam kita macam kat, kat, kat satu tempat tu tak ada orang yang betul-betul berdiri di atas manhaj sunnah Nabi SAW yang nak memperjuangkan sunnah Nabi SAW melainkan fulan maka kat situ menjadi kewajipan dia kalau dia ada peluang tersebut untuk dia nak dipegang jawatan tersebut supaya dia dapat memperjuangkan dapat membela nasib mereka-mereka yang memperjuangkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bagi hak dia tetapi kalau kata ada ramai orang yang layak maka kat situ hukum dia harus sahaja yang mana tak menjadi kewajipan dia nak terima kalau dia tak nak pun tak apa sebab dia kata ada orang lain boleh ada orang lain lebih layak macam yang mana Uthman bin Affan radhiyallahu an Uthman bin Affan dia pernah nak lantik Ibnu Umar tetapi Ibnu Umar menolak dengan alasan dia kata ada lagi sahabat lain yang lebih utama ada lagi sahabat besar lain yang lebih Uh, lebih dikata lebih hebat ataupun lebih alim daripada dia. Kat situ ditolak. Kalau ada orang lain, it's okay. Ataupun kalaulah kat sana masyarakat mengenali dia lebih daripada fulan. Antara A dengan B, walaupun dari sudut keilmuan kita tengok hampir sama ataupun setara, tetapi masyarakat lebih kenal A, lebih percaya pada A, mungkin lebih mengambil kata-kata A, yang B ni tak apa, apa dikenali, maka kat situ A lebih utama untuk di diletak ataupun diserahkan jawatan tersebut. Jadi kat sini dia bersubjektif dan menjadi satu kewajipan bila mana kita sebut tadi tak ada orang lain dah ataupun kita melihat kalau orang lain yang pegang jawatan tersebut dia akan lebih memberi mudarat ataupun kezaliman. Sebab tu al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alaih bila mana ditanya uh, tentang sikap dia terhadap jawatan dia kata Adakah kamu mau hak-hak manusia itu tercicir? Maksudnya kalau kita tak pegang jawatan tersebut, tak ada orang lain dah yang nak pegang jawatan tersebut, adakah kita tidak khuatir hak manusia, hak agama ini akan disalahguna ataupun dizalimi? Maka sebab itu dia berbeza. Kita tak boleh salahkan mungkin kewujudan fulan dalam satu-satu organisasi dalam satu jawatan dalam dalam kerajaan umpamanya Sampai membawa uh, kebaikan bagi kita. Walaupun kita tengok manusia ni tak ada yang sempurna. Tak ada satu tempat yang kita boleh survive 100% maksum, terselamat. Tetapi kita doakan moga-moga kebaikan yang dilakukannya itu lebih banyak daripada keburukan dia. Innal hasanat yudhibun sayiat. Sesungguhnya kebaikan yang banyak itu memadamkan keburukan jadi kita doakan buat sahabat-sahabat kita siapa-siapa sahaja yang ada mana-mana jawatan dalam mana-mana pihak sekalipun moga-moga mereka sahabat mereka tetap dalam nak memperjuangkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam memartabatkan Islam kita doakan sedemikian kerana cabaran di sana bukannya susah bila mana kita terlibat dalam jawatan dalam politik kita pun tahu dia punya ranjau dia tak semua orang boleh survive ada orang dia kata aku tak boleh survive dalam ni aku tak mau tapi so dia, dia dia, dia, menjauhkan diri ada orang dia rasa dia strong mungkin dia boleh hadapi dia boleh maka kita doakan supaya Allah berikan taufik kepada dia jangan kita terus cela dia mungkin banyak dan kita tahu banyak kebaikan yang dilakukan sama ada yang kita tahu maupun yang kita tak tahu apa pun bila melibatkan satu jawatan melibatkan harta kita kena very careful sebab manusia selalu tewas kepada pangkat dan juga harta. Sebab itulah dalam hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu riwayat al-Bukhari dan Muslim bila Nabi sebut sab'atun yudhilluhumullah yauma la dhilla illa dhillu tentang tujuh golongan yang akan mendapat naungan arasy Allah di akhirat kelak. Yang tujuh golongan ini yang susah manusia nak nak selamat. Salah satunya bila mana Nabi SAW sebut tentang seorang lelaki yang digoda oleh seorang wanita Zataman Sabin Wajamal Yang mana wanita ini seorang yang ada jawatan dia, pangkat dia Ada Dari segi harta, dari segi kecantikan rupa dia, ada Tetapi dalam keadaan tersebut dia mampu nak menjauhkan maksiat yang diajak oleh wanita tersebut dan dia mengatakan inni akhafullah Sesungguhnya aku takutkan Allah maka ganjaran yang besar Allah sediakan dia di mahsyar kelak. Sebab manusia selalu tumbang, baik orang yang berilmu bagi orang yang tak berilmu bila mana berhadapan dengan wang ringgit. Biasanya jarang kita akan survive. Even kalau kita tengok orang yang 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 kita kata belajar sunnah sekalipun, yang suka kepada sunnah pun tetapi kadang-kadang kita tengok dalam melibatkan harta tak berjaga-jaga bila berhutang tak mahu bayar, ataupun mengelak daripada kena bayar, ataupun bila bila ada satu harta yang di yang tidak diketahui halal dan haramnya, cepat je kelabu mata. Sebab itu dalam bab harta, bab jawatan ini tidak dari bab ilmu semua ini tidak menjadi satu ukuran, tetapi dia lebih kepada ketakwaan warak kita sendiri dalam berhadapan dengan perkara tersebut. Kalau kita takut ke Allah

saat ia menuruti jabatan saat ia boleh memaksimalkan manfaat justru ia menjadi orang yang paling dan berhaka atau hari ini ini dan ini dan ini sebenarnya kebenaran Sheikh nak bagi tahu kat kita ramai manusia hari ini bila mana dia pegang jawatan bila mana dia ada dalam sesuatu jawatan tersebut dia tidak menyuarakan kebenaran ataupun dia mendiamkan saja tetapi bila mana dia dah bersara sama ada dia kena pecat Ataupun dia dah tak ada kepentingan dalam organisasi tersebut Barulah dia nak bercakap macam-macam Sebab masa tu dia dah tak ada kepentingan Tapi kalau dia ada dalam grup tersebut Dalam organisasi tersebut Dia ada jawatan tersebut Kalau dia cakap benda tu Kemungkinan dia hilang jawatan Ataupun dia akan dikecam Tapi bila mana dah hilang Barulah berani Barulah nak condemn balik Oh sebelum ni ada kesalahan ini Sebelum ini buat ini Sebelum ini buat itu Seolah-olah masa tu Sebenarnya sometimes dia nak membalas dendam ataupun Masa tu baru dia rasa macam Diri dia selamat Jadi kat sini orang kata ni sikap Yang tidak baik bagi orang-orang Yang memiliki ilmu Tetapi bagi seorang penuntut ilmu Orang yang ada ilmu ni Masa dia pegang jawatan tu lah Masa yang dia sepatutnya Gunakan sebaik-baiknya Untuk nak melaksanakan Dasar yang Allah dan Rasulnya Perintahkan bila mana kita dah tak ada power Siapa lagi nak dengar Siapa lagi nak ikut Nanti orang akan kecam Kita itu Kita nak balas dendam Mungkin sebab kita kena tendang Kita kena pecat dan seumpamanya Jadi Dan ini berbalik kepada Poin seterusnya yang akan disebutkan oleh Syekh Bakar ini berbalik kepada dua sikap antara yang disebutkan maksud dia mudarah dan juga mudahanah ada beza antara dua ni uh, ramai orang tercampur aduk antara mudarah dan mudahanah mudarah ni bila mana kita berhadapan dengan satu situasi yang kita tak setuju yang mana kita lihat mungkin dia salah lepas tu kita cuba slotok dengan dia cover dengan dia slow-slow talk dengan dia so olah-olah macam kita berlembut dengan dia macam kita bagi can pada dia mudah hanah ni lain mudah hanah ni bila mana orang tu buat salah kita pula macam lagi mau puji dia lagi mau bodek dia lagi mau dia kata uh, contoh kalau kata bos kita kan bos kita katakan let's say merokok bagi kita kita tahu merokok tu haram tapi masa kita duduk dengan dia sebabkan dia bos kita Lepas tu bila bos tu tanya, oh, okey tak aku mokok ni kan? Tak apa bos, tak ada masalah. Sehat untuk tubuh badan. Kan? Kita kita macam kata lagi nak mau mau bedik dia lagi. Lagi kita mendiamkan, langsung tak ada usaha ke arah tu. Tapi mudarah ni tak. Tapi mudarah ni macam dia masih lagi slow talk. Dia tunggu masa yang sesuai. Beransur-ansur penuh hikmah supaya dia, dia, dia mengharapkan dan dia tahu masa bila dia nak nasihatkan kawan tu sebab ada orang ni dia, diingat ingat macam ni kalau dia ada kawan kawan dia katakan let's say jenis yang mulut laser lah katakan sebagai contoh dan uh, dia kata oh kau kawan dia takkan kau tak boleh tegur kau-kau dah jumpa dia tegur je lah Sometimes ada orang ingatkan kata, orang ingat macam nak dia nak praktikkan hadis qulil haq ataupun ayat qulil haq walau kana murra. Katakanlah kebenaran walaupun ia pahit untuk ditelan. Dia ingat semua tempat kita boleh kita boleh kita boleh sebut uh, macam tu kan. Tak, sometimes kita tahu kalau kita terus fire dia dia tak akan dengar pun. Dan kita tengok dari segi maslahat ukhrawinya tak ada pun memberi masalah sebab orang tu mesti jenis yang jenis yang degil, jenis yang ni. So bila mana kita duduk bersembang dengan dia Sometimes kita slow Ada masa kita tak cakap apa Ada masa kita slow talk Kita kita sembang baik dengan dia dulu Jadi kawan dengan dia dulu Lepas tu slow-slow kita sampai ke hadis. Kita tengok point mana yang mana kita boleh Nak nasihat dengan dia Sebab tak semua yang kita boleh Ada orang ni asal boleh kita tiba ya. Lepas tu dia kata we are fighter Berani menyuarakan kebenaran Tak semua tempat Kalau kita fighter boleh nak kata dalam Islam ni Semua tempat kita boleh tembak Maka ibu bapa kita yang banyak kita kena tembak dulu. Mungkin mak ayah kita banyak melakukan kesalahan. Adakah halal untuk nak kita terus tegur dia depan orang ramai? Adakah halal untuk kita nak naikkan suara? Adakah halal semua tempat kita nak bakar dia, apikan dia? Asal mak kita tersalah, mak, mak pun tak solat, apa cerita? Nak nasihat kat kita pula kan? Tak boleh macam tu. Begitu dah dikira melanggar pula syariat yang lain yang suruh kita menjaga hati ibu bapa. So bila mana kita nak tegur orang ni? Sikap mudarah penting. Sebab tu dalam hadis Asma' binti Zaid, uh, riwayat Tirmizi, kalau tak salah saya, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut la yahillul kadhib illa fi thalathah. Tidak halal untuk seseorang itu berdusta melainkan dalam tiga perkara. Dusta yang dimaksud kat sini bukan kata menyatakan sesuatu yang di luar kebenaran. Tak. Tetapi maksud dia ialah macam kita panggil apa? Aa uh, macam soalan macam tadlis Macam mana nak terjemah dia Okey, saya bagi contoh Dalam hadis ni Nabi SAW sebut Ar-rajul yuhadith imra'atahu liyurdiha Bila mana salah satu situasi dia Seorang lelaki yang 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 cakap sesuatu kalimah pada isteri dia Untuk nak Menggembirakan men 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 dia lah Dan situasi yang kedua Dalam perang Situasi yang ketiga Ketika mana Nak memulihkan hubungan antara kedua pihak islah bainan nas jadi adakah boleh maksudnya ada orang dia salah faham dia ambil hadis ni dia kata boleh kita nak tipu isteri kita dia dia pergi kahwin kat golok lepas tu bila dia jumpa si abang abang pergi mana tak ada saya pergi masjid tadi ada ada kuliah lama daurah kan salah itu dikira berdusta tak boleh tetapi maksud kadhib kat sini kadhib kat sini maksudnya dia dia macam kata apa ngelak Contohlah. Let's say katakan macam a uh, dia tanya abang, "Saya ni cantik tak?" So kita pun cakaplah, "Ya, awak yang paling cantik ke dunia." Soalan macam tu. Uh, dia tak totally tipu. Tapi dia ada ka kalam yang uh, macam betul tapi tak semesti betul. Macam mana? <laughs> yelah mesti ada wujud wanita luar sana yang lebih cantik kan? Tapi taklah taklah tipu juga memang bagi bagi suami dia mesti dia cantik tu dia kahwin tu lepas tu katakan uh, orang call dia ajak nak makan contohlah dia nak ajak makan tengah hari kita pula katakan mungkin tak sempat tak sempat nak penuhi jemputan dia tapi nak jaga hati dia kata apa so dia kata dah makan belum dia, dia kita tahu orang tu tanya kat kita maksud dia makan tengah hari dah makan belum sebab dia nak ajak kita makan tengah hari tapi kita kita maksudkan makan pagi tadi so kita kata dah saya dah makan tapi kita tak sebut makan pagi so kita taklah tipu sangat tapi dia macam kata apa ha macam uh, cover-cover sikitlah ha, jadi itu maksud dia macam dalam maksud kerib dalam hadis ni jadi uh, ini yang mudarah ni sometimes kita gunakan situasi ikut tengok maslahat dia ada masa yang sesuai kita nasihat tak semua masa yang kita boleh tembak. Dari mana kita cakap macam ni Daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sahih. Ketika mana Aisyah radhiyallahu anha sebut datang seorang lelaki. Orang seorang lelaki ni dia datang ni minta izin kepada Nabi sun sallam yang disebutkan minta izin dengan cara yang kasar. Kemudian Nabi sun sallam sebut bis sa'u akhul asyira. ataupun dalam riwayat lain bis ibnul ashira. Macam kata buruk betul, perangai uh, si fulan lah uh, si fulan daripada kabilah sekian. Tapi bila, itu sebelum Nabi jumpa dengan dia. Bila laki tersebut masuk, Nabi layan dia, Nabi senyum dengan dia, Nabi macam muliakan dia macam itulah. So, Aisyah dia pelik dia tengok. Bila laki tersebut dah pergi, dia kata kat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata aku pelik. Tadi sebelum dia masuk, kau cakap macam kau kritik dia. Tapi bila dia masuk jumpa dengan kamu, kamu nampak macam senyum happy tu dah ini. So apa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut? Mata ahitan ni Bila lah, bila kamu mendapati aku ini seorang yang buruk sikap. Inna ashar nas manzilatan yom al qiyamah. Sesungguhnya manusia yang paling buruk di sisi Allah di akhirat kelak kedudukan dia ialah mereka yang manusia belah daripada dia sebabkan akhlak dia yang buruk sebabkan sikap dia buruk sebabkan lidah dia buruk sebabkan kelakuan dia buruk manusia tak berani nak dekati dia manusia tak suka nak mendekati dia manusia sebegini yang Nabi SAW sebut seburuk-buruk kedudukan di sisi Allah Azza wa Jal jadi ini antara dalil yang mana kita boleh mudarah mudarah ni kita tolak ansur dulu tolak ansur dulu tak adalah kalau kita duduk makan dengan bos kita asal jumpa je bos haram tu bos tiba tiba dia esok dia hantar resign. Terus kita tak dapat nak, nak nak nasihat dia. So kita kita slow down dulu. Mungkin hari ni kita buat macam batuk. <laughs> esok kita kata uh, bos saya sakit tekak sikit. Uh, nanti mungkin minggu depan anytime bila bila kita tengah enjoy together slow-slow sikit kan. Uh, bos uh, hadis ni Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut. Uh, contohlah slow-slow. <laughs> tu contoh je Jadi itu beza mudarah dengan mudahan nah. ni tak kita iakan je Walaupun salah, iya, iya Tanpa ada usaha nak menyampaikan kebenaran tersebut Jadi sifat macam ni kita kena jauhkan Kalau kita seorang penuntut ilmu Teruskan <coughs> Pesanan ni just nice Before kita menghadapi Ataupun uh, akan datang pesta buku kan Tak lama lagi Okey, uh, Pesta buku ni kita tahu buku-buku macam-macam dia jual Jadi ada daripada kalangan kita yang gila-gilakan buku lah Dan kita tak salahkan sikap tu, bagus Kalau kata kita suka membaca maka itu adalah sebaik baik sikap yang Allah sendiri dah, dah, turunkan ayat pertama lagi dalam Quran Iqra dan kemudian kalau kita tengok uh, para salaf dulu para salaf dulu bila mana sikap gila-gila kan baca dia lain lain macam kita baca sejarah dulu ulama dulu macam mana sanggup baca masa tengah berjalan baca buku sanggup baca masa tengah sakit tengah sakit ni minta sahabat dia bacakan pada dia ada yang <tuh> sambil makan baca ada yang sambil dia tengah menulis, membaca ni, disuruh orang suap. Sebab, sebab apa disuruh orang suap, dia tak sempat menyempat. Dia kata kalau aku makan nanti semua serabut, biar ada orang suapkan. Dia minta adik dia suapkan. Ada orang yang masuk toilet pun bacakan daripada luar. Banyak kisah-kisah macam ni. Kita tengok sikap para salaf dulu dengan buku. Sampai kan, Al-Imam Al-Nawawi Rahimahullah. Dia baca kitabul wasit. Dia baca kitabul wasit tu empat ratus kali bukan uh, empat kali. Kita hari ni empat minit je kot. Ataupun nak empat kali tu memang minta maaf lah. Ni empat ratus kali baca nak bagi faham. Sampai kita tengok lagi anak murid Al-Imam Musyafi'i, dia kata dia baca karang Al-Imam Musyafi'i kan. Kitab Ar-Risala Atal Um tu. Sampai lima ratus kali dia baca. Setiap kali baca, dia kata aku jumpa faedah baru. Aku faham something yang baru. Dahsyat. Kalau orang macam ni, dia nak beli buku pun تفضل tetapi ada sebahagian sikap yang mana saya perhati daripada dululah ramai penuntut ilmu ni dia terlampau gairah beli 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 kita tahu kitab ni manfaat bagus kalau dibeli maybe untuk manfaat lain masa akan datang tapi kita sebagai pembeli tu seharusnya juga manfaatkan apa yang kita beli banyak orang pula Dia tidak merancang Kitab apa yang dia nak beli Lainlah dia millionaire ke Dia memang kaya ke Nak beli Besar-besar Banyak-banyak tu Silakan Tapi ada orang ni Kemampuan kebanyakan penuntut ilmu ni Dia punya keuangan dia terhad Ada yang sampai meminjam Ada yang sampai berhutang Dan sebagainya Jadi nak plan nak beli ni penting Supaya kita tak muflis di kemudian hari sebab tu Syu'bah bin Al-Hajjaj bila dia disifatkan ahli hadis ni macam mana dia kata man talabal hadis aflas. Siapa yang menuntut ilmu hadis ni dia akan muflis sebab kitab hadis ni terlampau banyak. Kalau kita nak kumpul kitab hadis sahaja memang kita definitely tak kahwin. Sebab tak ada duit lah nak buat mas kahwin. Jadi ini kena perhati dan saya tengok banyak orang dibeli kitab-kitab yang dia memang tak akan baca. Zaman sekarang ni kita tahu dah banyak kitab-kitab PDF. Jadi kita kena bijak, tahu kitab mana yang sesuai kita rujuk PDF dan kitab mana yang sesuai kita untuk nak beli sebab kitab sekarang bukan mahal, eh bukan murah. <guluh> bukan murah, mahal. Antaranya sebab saya bagi sebagai contoh. Banyak pelajar ni a uh, suka masuk Madinah tu dia suka beli uh, ni silsilah hadis sahiha dan dhaifa li oleh Syekh Albani banyak tebal eh, macam tu kan harga dia pun lebih seribu ringgit tapi semua letak tu susun kat rak cantik ni merah ni biru kan yang biru yang sahih yang merah yang daif tak dia pun nak buka pun nak baca sebab apa bila mana orang nak check apa okey apa penilaian Syekh Albani dalam hadis ni dia cari komputer juga Ha, dia bukannya pergi buka kitab tu. Kemudian dia bukan bidang hadis umpamanya. Dia tiba, tiba dia pergi beli kitab At-Tarikhul Al Kabir Al-Bukhari punya kitab tentang perawi-perawi. Dia tak buka pun kitab tu nak baca. Kalau nak pakai pun kitab tu only bila kita tengah buat kajian hadis. Itu pun ramai orang sekarang ni pakai PDF sebab kitab tu tebal. Orang nak cari satu persatu ni laju kita guna PDF lagi. Jadi kita tengok situasi keuangan kita Kita beli mana kitab yang kita rasa kita boleh baca dulu Yang mana kita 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 nak baca apa story tale sebelum tidur Yang mana kita boleh baca yang tak ada dalam PDF Mudah untuk nak kita buat rujukan Yang mana kalau kita tahu Baca feel dia lebih best jadi kat situ jangan kita sibuk beli yang kitab tebal-tebal ni mahal. Seribu. Kalau kita nak beli 20, jilid, 20 buku macam tu. Tak kena 20 ribu pun. Dahsyat. Jadi rancang dulu pembelian yang sebaiknya. Cari antaranya kitab-kitab macam tesis-tesis yang diterbitkan. Yang mana tu semua sangat berguna. Yang satu dua jilid. Pindik-pindik. Ataupun kitab yang kita fikirkan specialised dia dalam bidang kita. Dan kita boleh adjust yang mana kita nak mencukupi dengan PDF ataupun yang tak. Kitab-kitab terkini susah lah kita nak dapat PDF melainkan mungkin beberapa tahun yang akan datang. Kitab-kitab uh, kitab -kitab yang kita boleh baca. Uh, percayalah, ramai orang beli siar A'lam Nubala Az-Zahabi. Az-Zahabi, kita tahu dia ada siar A'lam Nubala berapa jilid. Ramai orang beli. Sebab orang tahu ni kitab yang Masya Allah sangat bermanfaat. Tapi tak ada siapa pun nak baca sebab bila dia baca hadasana fulan an fulan an fulan baru cerita cerita baru pula hadasana fulan an fulan hmm, lalah tutup buku tak mau tak mau baca dah sayang rugi tapi kalau tak beli buku tak nampak cantik pula bilik kan kalau beli baik banyak nampak macam wallpaper lawa sikit boleh boleh kata apa uh, snap letak sebagai cover kat facebook ni tanda aku seorang ilmuan lah cover dia buku-buku contoh So, buku ni kita rancang betul-betul sebab dia bukan murah. Uh, walaupun kita gairah manfaat, jangan kita pakai beli je. Beli apa yang memberi manfaat kepada kita dan kita rancang untuk masa depan. Buku ni kalau kita beli akan memberi manfaat untuk kita selepas kita grad nanti ataupun beberapa tahun akan datang yang mana kita susah nak jumpa kitab-kitab ni. Terima kasih. Ah ha, ini Syekh nak sebut tentang antara kitab-kitab yang disuggestkan untuk nak kita belilah penulisan-penulisan yang disebutkan tadi kitab-kitab Ibn Taymiyah itu pun nak kumpul kitab Ibn Taymiyah je dah banyak kita kitab Ibn Al-Qayyim rahimahullah dia ada mausuah Ibn Al-Qayyim yang Syekh Bakar sendiri antara yang israf Syekh Bakar Abu Zaid yang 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 kita tengok yang buat kitab ni Hilal Talibul Ilm ni dia punya specialize dia banyak pada uh, Ibn Al-Qayyim dia punya penulisan dia, dia punya tahqiqat dia, dia, dia antara yang israf ataupun supervise penulisan banyak penulisan-penulisan Ibn Qayyim rahimahullah yang ni dua tokoh ni penting lah untuk nak kita utamakan dalam kita punya pembelian Ya, Ibn Abdul Bar seorang ahli hadis tokoh dalam madhab maliki kitab ut-tamhid, kitab al istidhkar antara kitab-kitab yang sering menjadi rujukan especially al uh, tamhid so ini antara kitab yang uh, kita boleh nak belilah tapi ramai juga orang beli tamhid tapi tak baca so depend Fadlam Kita uh, Ibn Qudamah rahimahullah dia punya speciality dia pada fiqh jadi kitab-kitab Ibn Qudamah ni di, dijadikan rujukan khususnya dalam mazhab Hanbali. Kitab Murni ni, ni yang paling famous dan sebelum-sebelum ni kita ada sebut beberapa kitab Ibn Qudamah dia punya level-level kitab Ibn Qudamah yang bagus lah. Ini of course Sheikh uh, Syekh menyebut dalam konteks orang yang nak uh, mahirkan diri dalam mazhab Hanbali. Kitab Al-Hafiz Al-Zahabi seorang ulama hadis yang terkenal kitab dia terlampau banyak Al-Zahabi ni adalah idola kepada Ibnu Hajar rahimahullah Ibnu Hajar ni masa dia belajar dia dia idolize dia ni sangat um, apa memandang tinggi al-Imam Az-Zahabi Al walaupun al-Imam Az-Zahabi Al telah pergi tetapi Ibn Hajar pernah disebut masa dia pergi Mekah dia minum air zam-zam, dia doa pada Allah Ya Allah kurniakanlah aku hafalan sebagainya hafalan Al-Imam Al-Zahabi Kemudian dia belajar. Dia banyak kalau kita tengok karya-karya Ibn Hajar banyak cuba nak follow gaya Az-Zahabi tapi dia buat lagi gempak. Contoh kalau uh, Az-Zahabi karang kitab Tarikhul Islam Siyar Alam Nubala tentang biografi para-para ulama uh, Ibn Hajar pun tulis Ad-Durarul Kamina dia tulis dia punya ikut zaman tertentu biografi para ulama juga. Az-Zahabi bila tulis Kitabul Kashif perawi-perawi yang mana dikhulasahkan uh, daripada kitab Tahzibul Kamal Al-Mizzi perawi yang diriwayatkan daripada Al Imam yang enam Kutubus Sittah tu kan dibuat yang khulasah dia tu Al, -Al Ibnu Hajar tulis Taqribut Tahzib dibuat tapi dibuat lagi kemas lagi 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 power lah dan ditambah lagi disusun lebih baik Al-Zahabi tulis Tazhibut Tahzib Tiba-tiba dia buat Ibnu Hajar buat tahdhibu tahzib Di counter balik menyebabkan orang tak buka kitab Az-Zahabi. Orang tengok kitab Ibnu Hajar je sebab dia buat tu dia buat lagi gempak. Ibn Az-Zahabi karang kitab Mizanul I'tidal tentang perawi-perawi yang ada kritikan. Perawi-perawi bermasalah lah kebanyakannya. Ibnu Hajar tambah lagi baiki lagi dia, dia buat Lisanul Mizan orang pun tengok kitab lisanul mizannya sebab dah memadai apa yang ditulis oleh Ibnu Hajar tu dia dah tulis balik apa yang ada dalam kitab Az-Zahabi. Jadi seolah-olah macam Ibnu Hajar tak tinggalkan can pun pada Az-Zahabi untuk nak menyerlah. Ha, itu sebagai contoh sampai disebutkan masa Ibnu Hajar dah tua dia pergi balik ke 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 Mekah masa tu dia minum air zam-zam dia ingat balik dia kata dia doa pada Allah Supaya dia menjadi lebih hebat daripada Zahabi. Sebab dia dah rasa dia mungkin dah macam itulah. Sampaikan, dia kata, Kalaulah aku boleh pulak-ulang balik masa aku dulu, nescaya aku tidak akan follow step Zahabi. Macam itulah. Lama tu bi Zahabi. Dia kata, itu masa dia dah sampai ke satu tahap. Rahmatullahi alaihim. Kedua-duanya imam besar yang sangat berjasa kepada umat. aliman nawawi kita tak nafi lah. kalau dalam fiqh ni dia ada al-majmu' dalam dalam hadis syarah hadisnya dia ada kitabul minhaj syarah muslim uh, sahih muslim ibn al-hajjaj uh, kita pun tahu uh, matan arba'in nawawi dia ada kitab uh, tahdhib asma wal lughat dia ada kitab macam-macam uh, lah sangat banyak Imam Al nawawi Riyadhus Salihin tak lupa antara kitab yang paling famous di dunia jadi karya Iman Nawawi antara karya-karya yang barakah, penuh dengan barakah yang mana Allah sebar luaskan kitab-kitab dia walaupun umur dia ringkas. Ibn Kathir, dia ada juga kitab dia dalam uh, Mustalahul Hadis yang menjadi rujukan sekarang ringkas. Begitu juga yang paling terkenali ialah Tafsirul Al quran Al-Azim ataupun dikenali sebagai Tafsir Ibn Kathir yang mana sangat macam kata mesti bagi talibul ilm kena ada Tafsir Ibn Kathir. Kalau dia rasa dia susah nak baca tafsir Ibn Kathir At least belilah dia punya mukhtasar Tafsir Ibn Kathir Syekh Ahmad Syakir ada buat Jadi mukhtasar tu dia bu dia buang balik sanat-sanat Yang mana dalam uh, Ibn Kathir tulis dalam tafsir ya dan kemudian dia ringkaskan ke mana poin-poin yang perlu. So siapa yang mampu hafal Mukhtasar Ibnu Katsir ni, alhamdulillah. Fadhal. Ibn Rajab ulama Hambali yang ada banyak kitab-kitab dia dan antara yang masyhur daripada Al-Qawaidul Fiqhiyah siapa yang betul-betul nak mempelajari usul bab kaedah fiqhiyah ni maka digalakkan untuk nak mencari kitab Ibn Rajab yang juga merupakan seorang pakar ilal hadis yang ada dia punya karangan dia dalam Al-Ilal Ibnu Hajar memang tak nafilah kita tak boleh nak tolak Amirul Mukminin fil hadis pada kurun dia seorang yang semua bidang even dalam hadis ni dia macam seolah-olah membaiki balik kitab-kitab Khatibul Baghdadi dan juga kitab Az-Zahabi dia buat balik dia buat yang terbaik masya-Allah kalau kita nak susun nak beli semua je kitab Ibnu Hajar yang disebutkan lebih ataupun Al-Hafidhul Sakhawi kalau tak salah saya dia sebut kitab Ibn Hajar yang dikumpulkan lebih kurang 287 kitab dan kitab dia bukan bukan nipi-nipi macam ni yang berharga RM15 ringgit tak kitab dia kalau kita tengok macam Fathul Bari Tagliq Ta'liq 5 jilid kalau kita tengok lagi kitab Al-Isabah tarjamah sahabat tentang biografi para sahabat kitab besar-besar kita pun tak tahu bila masa ditulis Dahlah dia memegang jawatan sebagai qadi di Kahirah masa tu Kemudian dengan jawatan dia mengajar di beberapa madrasah menjadi khatib dan umpamanya Dengan zaman tak ada internet, tak ada lampu, kita tak tahu bila dia tulis Masya Allah, tapi masa para ulama' ni penuh barakah Niat mereka yang ikhlas, Allah berkatkan mereka mempunyai karya-karya hari ni Kalau kita nak susunkan dalam rumah kita pun, Ibn Hajar punya karya je, takkan kita mampu So Ibn Hajar ni antara karya yang sangat baik Al Hafiz Syaukani ni dia semakin ke depan. Jadi Imam Syaukani antara kitab dia yang famous yang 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 disebutkan penting untuk nak kita tahu ataupun ada kitab Nailul Autar. Nailul Autar ni dia, dia dia macam syarah kepada hadis dalam Muntaqal Akhbar yang ditulis oleh Majduddin Taimiyah. yang mana dia lebih luas daripada Bulughul Maram. Siapa yang nak start hafal hadis? maka dia boleh start dengan Umdatul Ahkam ringkas 400 lebih hadis. kemudian pergi kepada Al-Muharrar ataupun Bulurul Maram dalam Muharrar dalam sekitar 1300 hadis, Bulurul Maram le, hampir 1600 hadis. kemudian kalau dia dah, dah dapat dia tu pergi kepada Muntakal Akhbar Nilul Atar adalah syarahan kepada kitab ni dan kitab dia sangat bermanfaat dia mensyarahkan secara fiqh dan hadis, menghimpunkan antara fiqh dan hadis. dan ini uh, Syekh Muhammad bin Abdul Wahab of course dalam penulisan-penulisan berkaitan dengan tauhid dan akidah yang mana menjadi rujukan umat dan disyarahkan oleh ramai para-para ulama yang sangat bermanfaat. Kitab ni simple tetapi masya-Allah dia ada punya intipati tu straight to the point, mudah untuk nak difahami. Ad-Durar Al As-Saniyah Al Subulus Salam adalah syarahan kepada Bulughul Maram. Yang kita biasanya belajar Bulughul Maram antara awal syarah dia dan juga antara syarahan yang baik ialah Subulus Salam oleh Al Hafiz As-Sanani. Seorang yang banyak penulisan di dalam bidang tafsir, dalam bidang hadis juga. Kitab dia sangat bagus. Syekh Muhammad Amin Syangkiti adalah genius zaman dah dah meninggal nak fikir zaman ni yang mana semua para ulama kalau sebut Muhammad Syekh Amin Syangkiti ni ajaib. dia pun kita pun tahu daripada Syangkiti. Dia punya kepala dia komputer. Jadi kalau kita tengok misalnya kalau kita baca je kitab tafsir Adwaul Bayan, masya-Allah. Kita ajaib especially kalau kita tengok awal-awal surah Baqarah, surah Imran, surah An-Nisa macam mana dibahaskan dari sudut fiqh dia yang direlatekan direlatekan dengan tafsir seolah-olah so, dia orang kata uh, Syekh Amin Syankiti ni ayat Quran tu semua nampak depan mata dia. Mak, kalau orang berdiskus dengan dia pun sekejap dia petik sana, sekejap petik sini, sekejap petik sini, sekejap petik sini. Anyway. Tapi nak dapatkan hafazan macam tu bukan mudah. Itu yang saya cuba Masakan dengan anak-anak murid saya ni Saya nak try to recreate balik Program macam tu Yang mana semua pun pernah tengok ada video-video dia Belum habis soalan Nombor ayat tu dengan satu perkataan tu Dia boleh ingat nombor berapa Seolah-olah macam Quran tu depan mata dia Even kalau kita buka Quran pun Kita tak sempat cari macam tu Dia tanya perkataan tu dia ingat 23, 28, 80, 59 Semua dia tahu Itu adalah sebagai satu contoh hafalan depan mata Okay. Uh, okay. Okay, dia dah sebut ini. Cumanya dalam syarahan Syekh Ibn Uthaymin, kepada matan ni Syekh Ibn Uthaymin, dia lebih fokus kepada suruh kita untuk nak mengutamakan ataupun beli kitab-kitab yang, yang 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 terdahulu. Dia tak berapa sarankan kita beli kitab-kitab yang semasa. Tapi saya berpandangan banyak daripada kitab-kitab semasa yang sangat-sangat bermanfaat khususnya kalau kita tengok tesis-tesis ilmiah yang diterbitkan kajian yang mendalam dalam satu-satu bab sangat bermanfaat any tesis bermanfaat itu antara benda yang saya suka kumpul tesis ilmiah sebab dia dibuat dengan detail dan dia ada supervision yang bagus dan begitu juga kalau kita tengok sebahagian daripada para ulama semasa bila mana dia mengulas suatu isu tu dakik sangat teliti masya Allah dan sangat ada kritis yang dahsyat kalau baca kitab-kitab Syekh Musa Aida Tayyar kita baca Dr. Sharif Hatim Al-Auni misalnya antara ulama-ulama yang ada pemikiran yang kritis dan penulisan dia orang semua sangat bermanfaat jadi tak boleh dihukumkan secara umum tetapi kita tengok kepada kita kenallah siapa penulis dia. Sifadlal. Mbak syekh nak bagi tahu kita kalau at least buku yang kita beli kalau kita tak mampu baca pun tak mampu nak telaah dia semua at least baca dia punya introduction mukadimah dan jangan lupa baca dia punya isi kandungan dia at least kita tahu buku tu cerita tentang apa kalau kita nak rujuk topik-topik itu -topik nanti kita ingat oh buku ni ada cerita tentang topik ni dan saya bagi tahu itu antara kerja yang saya suka buat, hobi yang saya buat masa saya belajar dulu. At least seminggu sekali saya akan pergi ke maktabah-maktabah yang jual-jual buku ni ke apa. Saya akan pergi tengok mana keluaran-keluaran buku yang baru. At least kita tengok dia punya isi kandungan, dia punya mukaddimah untuk kita nak faham. At least kita tahu buku tu tentang apa. Kalau kita beli buku tu kita tak sempat baca sekalipun, At least Berapa tahun lagi Bila masa kita perlukan Kita tahu Oh Topik ni Tajuk ni Disentuh oleh penulis ni Dalam buku ni Kita ingat Kalau tak kita beli saja Kita tak tahu Apa yang ada dalam dia Sebab man, uh, muqad, Dalam mukaddimah ni Banyak manhaj Yang perlu kita faham Sometimes kita baca topik Terus kita hukum Kita tak tahu Dalam manhaj ni Diterangkan tentang apa Istilah-istilah yang digunakan Mungkin istilah tu khas kalau kita sebut tentang contoh mudah. Kalau kita sebut muttafaqun alaih. Apa maksud muttafaqun alaih? Hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Tapi kalau kita buka muntakal akhbar bila mana disebut muttafaqun alaih siapa apa maksud dia? No. Maksud dia Bukhari, Muslim dan Al-Imam Ahmad dalam musnad dia. Jadi kita perlu faham setiap penulis ada istilah yang digunakan khas Tapi kemudian kita tak atas hukum ni Tiba-tiba kita baca muntakal akhbar Tiba-tiba kita kata apa penulis ni dia tak reti ke? Kenapa dia masuk musnah Ahmad dia kata alaih? alih? Ha, dia tak tahu Itu adalah manhaj dia yang tersendiri Jadi at least kita tahu topik apa yang dibicarakan So bila kita susun buku kita tu Walaupun banyak rak Kita tahu kat mana kita susun Topik tu tentang apa kita nak baca tu maybe tak sempat semua nak hafal apatah lagi tapi at least kita tahu buku tu disusun di mana jangan kita jadi macam orang yang kumpulkan buku semata-mata laslas kita ni macam kata apa uh, kita sini tak tahu apa benda yang kita beli dan kita kumpul sebab tu para ulama rahimahullah sebut idza lam yudakir dhul ulumi bi ilmihi wa lam yastafid ilman nasiya ma ta'allama Fakam jami'un lil kutubi min kulli madhabin Yazidu ma'al ayyami fi jam'ihi Amma Kalau orang tu tak mengulang kaji betul-betul Dia hanya seorang yang mengumpulkan kitab-kitab mazhab Kitab-kitab pelbagai kitab lah Tetapi makin banyak kitab yang dikumpul Makin jahil dia Begitu juga para ulama sebut Iza lam yakun hafizan wa'yan Fajam'uka lil kutubi la yanfa' Atantiqu bil jahli fi majlisin Wa ilmuka fil baiti mustawda Kalau kamu tak hafal tak faham betul, betul apa benda yang kamu belajar tu fajam'u kalil kutubi la yanfa maka kamu duk himpun-himpunkan macam-macam kitab ni tak memberi manfaat atantiqu bil jahli fi majlisin kamu ni nak bercakap dengan kejahilan ke dalam majlis-majlis ilmu wa ilmu fil baiti mustauda sedangkan ilmu kamu tertinggal kat rumah maksudnya apa ilmu kita pada buku sebab kita tak hafal kita tak faham dia so kita tertinggal kalau istilah sekarang ni ilmu kita pada komputer kita lah kalau tak ada komputer kita habis tiba-tiba kita sampai masjid alamak laptop lupa habis ilmu kita tertinggali rumah jadi itu yang dimasukkan pesanan daripada uh, ulama tersebut sambung hmm? apa dia? tertinggal apa? Ah, ah. okey Bong. mencatat yang dengan cara itu dengan cara. Sambung lagi. Yang pertama tulisan yang jelas, yang kedua menteriskani sesuai dengan takrif timbal dan hal ini banyak sekali kita kita tulis oleh para ulama termasuk yang paling sedikit lagi tak susah padangan pusing Okey. Eh sambung lagi. Syekh nak bagi tahu overall kat sini bagi orang yang menulis dalam bahasa Arab. Kalau dia menulis dalam bahasa Arab, first sekali dia kena belajar cara menulis imla tersebut. Dan kemudian bila dia tulis tersebut, dia biar tulisan dia tu jelas. Kalau shin tulis shin, jangan tertulis sin, jangan tertulis ni sebab kita masa kita tulis tu, kalau kita menjadi masa kita jadi penuntut ilmu kita tulis dalam bahasa Arab. Nak tulis bahasa Arab sampai orang dia tulis laju je. Dia tak tulis titik ke apa. Masa tu dia boleh nampak sebab benda tu baru lagi disebutkan oleh guru dia. Tapi kalau dia nak pergi nak check balik nak baca balik nota dia tu bulan depan, dia dah confuse. Lama apa aku tulis apa ni? Dia dah tak faham nak tulisan dia Jadi tulis ni kalau nak tulis ni biar tulis tu kita faham clear dan kita boleh rujuk balik pada masa akan datang. Saya pernah juga dulu masa zaman-zaman tulisan buruk. Tulis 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 tulis. tulis. Syekh kadang-kadang cakap laju. Kita pula uh, tak ada MP3 macam ni kan. Nak rakam pun zaman tu tak berapa bagus lagi. Uh, apa kata handphone kamera tu baru masuk masa tu Nokia yang bul, um, sabun ke apa yang yang bulat sebelum tu kan yang bawah tu bulat tu first tu kamera-kamera ni penerimaan pun masih tak bagus sana so, kita tak boleh nak merakam jadi nak kejar tu nak tulis tu kita tulis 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 tengok muka syekh tulis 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 teng tengok balik alamak dah berlanggar-langgar dia punya tulisan ni masa tu kita boleh cuba faham Esoknya, minggu depannya kita Alamak, aku tulis apa ni Kita dah dah confused Tersalah makna sometimes Bila kita tersalah teka Jadi kat situ, biarlah kalau kita nak tulis Tulis betul-betul, cermat, susun So apa lepas tu saya buat Saya tahu masa tu tulisan tak apa laju Saya tulis je laju-laju dulu Lepas tu sementara balik Sempat lagi, masih lagi ingat dan fresh Saya tulis balik, elok-elok cantik-cantik Susun balik dan saya tambah apa benda yang perlu. Jadi kemudian dijadilah nota yang agak cantik. Okey. Pasal ketujuh bab yang seterusnya. Okey. Ini adalah bab yang terakhir kita dalam uh, syarah hilia. Kita ada lagi kalau tak salah saya kita ada minggu depan. Dan insya-Allah kita cuba habiskan minggu depan. Sebab minggu lagi satu, minggu lagi satu dah pilihan raya hari Rabu seterusnya dah pilihan raya mesti cuti kan sana hari Rabu hari Rabu cuti mengundi kan uh, yeah. malam tak mengundi. <laughs> ramai yang balik kampung nanti oh. kata oh. uh. <laughs> malam tu orang tunggu keputusan <laughs> orang tengok TV benar, benar. lepas tu minggu lagi satu Rabu seterusnya kita dah Ramadan. So bila Ramadan ni saya pun akan off. Jadi kita ngam-ngam kita ada lagi minggu depan untuk kita nak habiskan syarah hilyah yang mana kita telah bersama selama berbulan-bulan lamanya. Jadi shoot kita teruskan sikit lagi ataupun dah penat. Okey, kita sambung sikit lagi. Supaya kita mampu habis minggu depan. Okey, sambung. klaim dusta ni overall kita ada ulas sebahagiannya dalam beberapa minggu lepas tentang seorang yang al bima lam yu'ta seorang yang cuba me me mengenyangkan diri dengan sesuatu yang dia tidak ada kita pernah ulas sebelum ni panjang lebar cuma dalam poin ni kita nak highlight kita jangan menipu kalau kita tak tahu maksudnya ada orang ni dia buat apa tau <laughs> ni satu story ni Syekh saya pun bagi tahu kak. jadi dia kata ada orang kalau kita tanya dia ada satu tips kalau orang tanya kita apa-apa soalan kita jangan kata kita tak tahu malu nak kata kita tak tahu katakan fihi khilaf ada khilaf ataupun kita sebut ada dua pandangan dalam pendapat tu jadi sampai orang tanya apa-apa khilaf. khilaf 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 sampai orang bila tanya bab akidah pun Orang kata Allah itu Esa ke khilaf Itu <laughs> nah, dah masalah tu <laughs> Jadi hati-hati Apa yang kita tak tahu Kita sebut tak tahu Bila kita sebut tak tahu Adalah sebahagian daripada ilmu kita Dan jangan malu bila nak kata kita tak tahu Dan kepada masyarakat Jangan expect orang yang ditanya tu semua benda dia tahu Okay uh, Seterusnya Abu Shabir Masya Allah, poin ini sangat betul. Kalau dia, dia, dia kata kat sini, biasanya marhalah, peringkat pelajar menuntut ilmu ni disebut kat sini ada tiga. Peringkat yang pertama, dia, dia akan jadi belagak. Peringkat kedua, dia kata tawaduk. Peringkat ketiga, dia rasa dia jahil. Wallahil azim, benda ni kita rasa masa kita belajar dulu. Masa dekat Madinah dulu masa masuk, tahun pertama. Kita duduk pun dengan student tahun pertama lah masa tu. Daripada macam-macam negara Pening nak tidur Ni especially nak Ramadan nak dekat ni kan Bila Ramadan tu kita nak tidur Dia pula duk bergaduh Wah ni terawih 20 rakaat Bidah kata bidah Bidah kata bidah 28, 28 Gaduh pasal tu bertekak Kita, Allah aku kena kita nak tidur ni masalah Kewajipan jiran tu tak jaga Duk bergaduh pasal sunat terawih Memang kita nampak masa tu orang yang baru belajar ni Sebab apa? Dia pergi belajar, dia masih tak tahu apa Bila dia belajar tahun pertama tu Dia dah rasa macam dia dah tahu segalanya Oh ilmu baru, ilmu baru Dia punya dia punya semangat dia tinggi Masa tu orang kata semangat gaduh tu tinggi Jum, Jumpa je siapa-siapa orang Tuan ni salah ni Tuan apa ni Buat ah ni Contoh Masa tu semua benda dia nak cantas Terus dia rasa macam Feeling alim tu ada Masa tu banyak, dia, dia dah jadi mufti Tahun pertama Banyak kita boleh dapati Siapa yang ada pengalaman ni, belajar ni mesti dia tahu Bila dah masuk naik tahun 2 Macam tu, dah slow sikit Oh Ada lagi banyak upanya ni kan, Ingatkan semua subjek kita dah belajar lah Upanya banyak lagi subjek Masa tu dah slow dah, aman sikit masuk tahun 3 ni ah kita dah mula rasa macam betul lah macam yang disebutkan ni dah mula ada rasa tawaduk sikit rasa macam macam-macam ah, lagi benda yang kita tak tahu rupanya kita kita biarlah dulu tak payahlah gedu-gedu lepas tu bila kita dah masuk tahun 4 kita dah rasa ya Allah jahilnya kita banyak pula tu bila tengok lagi level orang belajar dekat dirasat oleh pengajian tinggi kat master PhD tu dengan macam-macam yang masa tu baru kita nak terdedah masa tu kita akan jadi orang yang cukup baik Masya Allah biarlah adik-adik kita yang bergaduh dulu itu warrior kita bos tunggu dulu kat belakang masa ni benda tu memang kita rasa tak nafi dan benda tu antara yang kita sendiri rasa masa kita masuk tu wow dah banyak kita belajar baru tahu sikit call terus pump terus kita pegang terus kita tembak tapi bila kita dah tahu macam mana nak nak deal berinteraksi dengan ilmu-ilmu kita belajar hikmah yang ada pengalaman kemudiannya. Sebab tu sebahagian para ulama dia tidak menggalakkan untuk nak kita mengajar sebelum kita umur 40 sebahagian bukan sebab 40 tu apa tetapi biasanya usia muda ni orang ni terlampau cepat melatah kadang-kadang terlampau baran sangat terlampau rasa macam semua benda kita nak darah panas kan tapi bila dah makin tua dia akan rasa slow saya kira alangkah baiknya kalau kata orang-orang muda ni dia ambil manfaat daripada pengalaman orang-orang veteran orang tua yang dah lama berkecimpung dalam bidang dakwah ni ambil manfaat dia tengok kalau kita tengok dia orang masa muda pun macam tu juga tapi kenapa masa tua ni macam baiknya ya Allah senyum je kan apa yang buatkan dia jadi macam tu? Kita nak belajar daripada pengalaman dia Supaya kita tak adalah ulang proses yang sama Asalkan orang muda baru yang masuk bidang dakwah Semua semua hot temple Tak mau macam tu Biar kita gunakan manfaat pengalaman orang-orang lama ni Belajar hikmah yang mereka ada Kalau lah lah Okay Sambung lagi Yang ke-24 Menampilkan diri sebelum ahli Hati-hati janganlah dengan engkau menampilkan dirimu di depan pabrik sebelum benar-benar menjadi ahli Kerana itu adalah satu kecacatan ilmu dan amal Dikatakan dalam sebuah kata Sesiapa yang menampilkan diri sebelum waktu ini maka dia akan menyusul menyus keinginan menyus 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 yang disebutkan juga sebagai at-tasaddur qabla taahul Kita cuba nak berlumba-lumba nak menjadi mufti sebelum kita jadi mufti. Maksudnya kita ni nikmat besar tau kita tak kita ni sepatutnya kita bersyukur kita tak menjadi mufti kita tak dilantik jadi mufti tapi buat apa kita nak pegang kerja mufti kita duk kata kita duk berlumba-lumba nak cakap fulan ni terkeluar agama fulan ni terserah kita duk kita duk mengambil tugas tersebut benar-benar besar yang mem, me, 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 melibatkan tentang maslahat umum maslahat negara masalah darah umat Islam masalah ni sampai kita juga yang Beria-ria nak jadi mufti jadi sepatutnya kita berhati-hati dalam tu. Sebab tu Al Imam Syafi'i rahimahullah disebut iza tasaddara al hadath kalaulah seorang yang baru tu, orang yang baru je ni, dia dah belum berlumba nak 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 memberi fatwa tergesa-gesa ni, maka hil, habislah proses dia menuntut ilmu. Dan sebelum ni pun kita dah sebutkan pandangan beberapa kaul ulama yang sebut tafaqahu qabla an tasudu kalam daripada kalam Umar, daripada kalam Al Imam Syafi'i yang mana kita gunakan dulu masa muda kita untuk nak belajar jangan tergesa-gesa untuk nak kita terus nak memberi fatwa unless kita macam Al-Imam Syafi'i Rahimahullah walaupun muda, walaupun baru 18 tahun dah layak dah dibenarkan oleh guru dia untuk nak memberi fatwa macam Al-Imam Malik bila dia kata dia berani nak memberi fatwa dia kata bila mana masyarakat-masyarakat dekat Madinah ni semua mempersaksikan bahawa dia ahli untuk nak beri fatwa barulah dia berani nak memberi fatwa dan kalau kita tengok Ibnu Asakir As juga, Ibnu Asakir As tokoh ahli hadis yang besar kan, yang karang apa? Tarikh Dimashq. Meninggal tahun 571 Hijrah. Tarikh Dimashq ni mungkinlah tak silap saya antara kitab yang terpanjang yang ada sekarang ni lah yang wujud sekarang yang diterbitkan lebih kurang 70 jilid 70 bukan 7 ulang lagi sekali lebih kurang 70 jilid jadi kitab tu panjang sangat dia tentang sejarah Dimashq ulama-ulama yang masuk di Dimash yang keluar daripada Dimash biografi-biografi para perawi Dimash ulama di Dimash semua disebutkan dengan sanad bukan merapu-rapu semua dia ada dia punya hujah dia sendiri itu pun dia bagi tahu dia kata sebelum aku nak mengajar orang sebelum aku nak menulis ni aku di dilema dia kata patutkah aku mengajar apa faedah aku mengajar ataupun menulis? Dia duduk macam lah Dia tak ada kata terus dia nak ni. Sampai dia berjumpa dengan masyarakat syekh-syekh dia dekat semua negeri tu, dia dah pusing jumpa yang mana semua syekh dia kata kalau bukan kamu yang nak mengajar orang, siapa lagi? So Ibnu Asakir ni dia kata, aku dah tulis banyak hadis. Dia dah belajar riwayat banyak hadis. Bila dia nak sampaikan hadis-hadis yang ditulis dan dia belajar ni itu pun dah cukup dilema lah Sampailah guru-guru di semua dekat wilayah tu bagi tahu kamu layak kalau kamu tak mengajar siapa lagi yang lebih layak. Barulah dia menulis, barulah dia mengajar. Ini sikap para ulama rahimahullah. Dan bila mana kita uh, jenis yang rushing terus nak mengangkat diri kita sebelum sampai masanya, satu masalah dia akan buatkan kita bangga diri kita cepat rasa macam kita je yang terror. orang lain tak terer. sebab tu kita selalu keluarkan ungkapan macam dia belajar tak? dia belajar berapa lama? suruh dia pergi belajar dulu ha, ungkapan macam tu sebenarnya ungkapan bangga diri ujuk yang kita ada seolah kita rasa kita je betul kita je hebat dan kemudian menyebabkan kita susah nak menerima kebenaran sebab kita dah rasa kita pandai dengan darah muda lagi siapa yang nak terima? apa-apa je kita rasa kita betul lah Orang lain semua salah. Jadi ini bahaya kalau kita tergesa-gesa dalam nak memikul satu jawatan. Yang tadi kita dah sebut sebagai 4 ulama' suka bila mana dia dah tempoh muda itu dah ber berlalu. Barulah dia keluar mengajar sebab biasanya orang dah umur 40an ni dia lebih berhikmah. Dia lebih orang kata apa? Cool, calm down, chill, relax sikit. Itu je hikmah dia. Bukan sebab 40. Okay? تفضل تعمل لي apa maksud tanamur dengan ilmu. Ha kat sini pun dia pun tak tahu nak terjemahkan apa. Tanamur dengan ilmu ni seolah-olah macam tunjuk power dengan ilmu. Kita bagi satu contoh. Kita ni manusia, tak semua benda kita tahu. Jadi jangan kita nak mendakwa kita tahu semua benda. Jadi tanamur dengan ilmu ni contohnya. Okey. Uh, orang ni mengajar bahasa Arab. Dia punya expertise dia dalam bahasa Arab. Tapi bila orang mengajar bahasa Arab, orang panggil apa? Ustaz juga kan. Kalau kalau orang mengajar bahasa Inggeris, orang panggil teacher. Kalau dia mengajar bahasa Arab, orang ingat ustaz. Bila disebut ustaz, apa orang masyarakat ingat? Semua dia tahu dalam bidang agama. Tiba-tiba datang seorang penuntut ilmu ni, dia nak tunjuk power dengan ilmu dia. Dia bagi tanya soalan-soalan yang Ustaz, apa hukum Bitcoin? Uh, so soalan dia. Ustaz tu pun, eh saya bukan expertise saya dalam dalam keuangan-keuangan ni tapi soalan tu dah buat macam dia rasa macam ha ustaz ni tak reti ni so orang tahu aku ni power aku tahu sesuatu ataupun dia ni tahu dalam dia tahulah sikit dalam bidang hadis mungkin guru yang tengah mengajar dia tu expertise dia dalam bidang finance dia tak adalah expert sangat dalam bidang hadis tiba-tiba dia dah tahu orang tu mengajar finance ke apa depan-depan dia tembak uh, panggil Ustaz hadis tu rawahu fulan an fulan an fulan fahuwa dha'if guru tu pun terdiam dia pun tak tahu perbahasan tu sebab kita ni tak semua ilmu yang kita tahu yang kita, eh, kalau kita dapat at least expert kan dalam satu bidang tu pun dah sangat bersyukur dah Alhamdulillah ni orang mengajar tafsir dia ingat kita dah tahu semua jenis sains kan oh, dalam sains ni kan Quran ni sebut orang tu mungkin terror dalam bidang sains. Dia sometimes dia dia dok dok korek. Ustaz, dalam Quran ayat 30 surah Al-Baqarah tu bila Allah kata aku akan menciptakan makhluk, uh, kemudian malaikat in, uh, malaikat tanya balik nak jadi macam orang yang menumpahkan darah? Ada ke makhluk sebelum ni? Ustaz, dinosaur tu wujud ke? Susah tu. Nampak jawapan tu kita kalau dapat dinosaur ada tak eh? Kita pun tak tahu Dalam sains tu macam ada. Tapi kita tak tahu Hakikat dia betul-betul Dia sebut berjuta-juta tahun So macam mana So tak semua benda-benda sains Yang ni Kita tanya pada orang mufasir Soalan-soalan sains Tak semua dia tahu Jadi kita jangan Dambam ni kita nak Show kita punya power Dambam ni Dambam Diskusi ok Tapi jangan sampai Buatkan orang tu rasa macam Guru dia tu rasa macam Sedih pula Tak tahu Alright uh, One more Sambung satu lagi Jangan lupa perhatikan hadis tadi siapa yang menulis buku maka dia telah menjadikan akalnya di atas sebuah tolak yang kemudian diperlihatkan kepada orang-orang Alright Bab ni uh, Syekh nak pesan kepada kita jangan kita tergesa-gesa juga untuk nak menulis buku Sebab menulis buku ni lagi bahaya Sebab dia susah nak tarik baliklah Bila kita tulis buku ni kalau kita rushing kadang-kadang kita tergesa-gesa nak tulis buku untuk public masuk dia kalau kita tulis untuk rekod diri sendiri untuk kita buat kajian sendiri itu tak apa tapi bila kita nak ulas satu-satu benda besar tapi kita kita nak kita tulis cepat kepada public satu isu yang besar controversial maka ini yang tak digalakkan sebab dikhawatiri kita masih belum mencukupi keahlian kita belum cukup syarat kita sebab tu banyak daripada uh, buku-buku uh, penulisan-penulisan hari ini mungkin kurang sikit nilai ilmiah dia. Kurang daripada disiplin dari sudut disiplin penulisan, di, disiplin ilmu itu mungkin tak ada. Orang nak cerita nak dia nak tulis tentang il ulumul hadis. Tapi dia sendiri belum praktis pun banyak dalam bidang hadis. Dia tak tahu pun banyak lagi tentang perbahasan ilmu hadis. Tak ada pun latihan-latihan dia. Tetapi bila mana dia mengkritik ulama hadis, masya-Allah, dahsyat. Begitu juga bila mana dia tulis uh, dia dia macam sampai ke tahap tak ada nilai amanah. Kalau kita tengok banyak petik-petik je. Itu pun sometimes petikan tu disandarkan kepada penulis asal. Sebahagiannya dilebih kepada mencuri. Dia mencuri idea asal dan kemudian dia tak nisbahkan kepada orang asal supaya nampak macam dia the own kepada fakta tersebut owner kepada fakta tu sedangkan bukan ini berlaku banyak pada penuntut-penuntut ilmu dia kata bila mana dia tulis takkanlah semua orang nampak aku kopi je so sebahagiannya dipadamkan jadi ini satu apa ketidakjujuran dalam penulisan yang perlu kita elakkan biar kita dah betul-betul mantap kita dah ada kemahiran yang betul-betul baik kita, barulah kita menulis tapi elok juga kalau kita tulis sesuatu yang sesuai dengan masyarakat uslub masyarakat sebahagian masyarakat kat luar ini dia tak berapa suka pun penulisan ilmiah ni berat dia rasa baru tulis-tulis sikit hadis nota kaki hadis nota kaki dia rasa berat jadi sebahagian masyarakat ramai luar sana ni dia suka penulisan yang santai so uh, kita boleh tulis perkara tersebut selagi mana untuk nak mengajak manusia ke arah kebaikan nak mendekatkan orang nak membaca lagi-lagi di zaman yang masyarakat Melayu Muslim ni tak suka membaca susah kan kita uh, susah nak tengok orang membaca di mana-mana baca lah tapi maksudnya orang biasa baca Facebook ke baca ni tapi kalau kita tengok di barat masih lagi budaya membaca ni masya Allah dahsyat even kita naik kapal terbang tu buku ada je atas atas, atas kerusi atas meja duduk baca kita duduk naik kapal terbang buat apa? movie kan tengok uh, main game ke dalam tu hidupkan balik budaya ni dan kita dekati masyarakat dengan pembacaan tapi kita belajar juga skill penulisan supaya dapat menambat hati pembaca but jangan rushing sebab especially dalam penulisan ilmiah penulisan-penulisan membabitkan topik besar sebab dikhawatiri kita tersalah menyebabkan kita tak dapat nak patah balik lah uh, sebab tu Al-Khatib Al-Baghdad disebut orang yang menulis ni seolah-olah dia meletakkan otak dia di piring Maksud dia manusia orang boleh menilai. Kita punya tahap intelektual kita, kebijaksanaan kita, tahap pemikiran kita ni macam mana orang boleh merasai makanan. Boleh rasa sedap. Okey. Makanan ni berkualiti. Okey. Makanan ni rosak, makanan ni basi. Begitu juga bila mana kita menulis, orang baca tulisan kita orang dah tahu pemikiran kita macam mana, sikap kita macam mana. Kalau kita tak betul-betul siap kita banyak melakukan kelompongan ataupun kesilapan. Orang kata hmm ini tak boleh pakai ni. Ha, dah jadi macam tu. So be careful. Moga-moga Allah jadikan kita orang yang lebih sabar dan tidak tergesa-gesa dalam banyak perkara. Kita sambung lagi dalam siri akhir kita pada minggu hadapan. Insya-Allah kita bertemu lagi dan selepas itu kita akan berehat seketika menanti Ramadan Al Karim dan sebelum tu pilihan raya wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'ina walhamdulillahirabbil alamin